Oleh kita pada malam ini akan disampaikan oleh Ustaz Dr. Siddiq Arifin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم wala haula wala quwwata illa billahil al aliyil azim rabbi ishrh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba' a. yang dikasihi tuan-tuan imam tuan-tuan bilal tuan-tuan siap pengerusi masjid ahli jawatan kuasa masjid para alim ulama para asatizah hadirin hadirat muslimin muslimat yang dikasihi Allah sekalian Alhamdulillah syukur kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan limpah kurnia waktu yang Allah berikan kepada kita dapat kita sama-sama solat maghrib berjemaah. Seterusnya Allah memberikan kepada kita waktu untuk sama-sama kita duduk mendengar ayat-ayat Al-Quran hadis-hadis Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Moga-moga dengan kita hadir ke masjid ini Allah memberikan kepada kita rah rahmat ha. Nabi SAW menyebutkan ha, apabila kita berada di dalam rumah ha, Allah ha, berzikir kepada Allah belajar tentang ilmu-ilmu Allah ha, maka Allah SWT akan menurunkan rahmat kepada kita ha, dan Allah akan menurunkan ha, malaikat yang khusus ha, mendoakan supaya orang-orang yang belajar tentang ilmu-ilmu Allah ini Ha, diberikan rah, rahmat. Satu pertama diturunkan rahmat. Ha, kedua ha, didoakan oleh ha, para malaikat agar rahmat itu ha, diberikan ke kepada kita. Jadi insyaAllah tuan-tuan lah yang hadir ha, dalam ha, majlis ilmu pada malam ini yang mendapat rahmat Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau ha, kalau tuan-tuan pergi umrah, saya baru balik umrah ha, dua minggu lepas. Ha, kalau orang pergi umrah biasanya ha, kalau kita berada di Madinah Al Munawarah ha, sekarang ni dia dah ada satu apps yang Tamanna kita kena ha, install apps tu kemudian masuk nama queue untuk masuk raudhah kan ha, di Madinah sekarang ni dah canggih dah ha, dan ha, nak masuk tu kena queue kena berbaris kemudian masih betolak-tolak lagi ha, nak masuk raudhah ha, nabi menyebutkan Bayna baiti wa mimbari rawatin min riyadil jannah. Antara rumah Allah dan juga mimbar, mimbar Nabi itu, antara rumah Nabi dengan mimbar tu dia rawatah. Taman-taman daripada taman syurga Allah subhanahu wa ta'ala. Itu hadis itu. Ada juga hadis lain menyebutkan bahawa kita berada di dalam majlis ilmu, di dalam rumah Allah ni, ini juga merupakan rawatah. Cuma raudah yang kita duduk malam ni, dia tak berebut-rebut lah. Macam raudah dekat, dekat Madinah. Kan? Ha, sebenarnya raudah tu banyak. Ha, kalau tuan-tuan tak dapat nak pergi buat ha? ziarah Nabi, sesungguhnya tuan-tuan sekarang ni berada di dalam raw, raudah juga. Ha, raudah min, min riadil jannah. Masih juga berada dalam taman. Ha? Dari taman ha, syurga Allah SWT. Sama level dia. Ha, dan raudah yang tuan-tuan berada sekarang ni, ha, dia level dia dari sudut keberkatan itu lebih ha, daripada yang ha, yang rodah ha, di di Masjid Nabawi itu. Ada aspek dia lebih, ada aspek dia dia kurang. Ha, so ada ada kelebihan lah ha, rodoh yang tuan-tuan hadir. Tak perlu nak nak bertolak-tolak, tak perlu nak berbaris, nak isi app tak payah. Ha, datang je. Itu pun datang pun boleh relax. Ha. boleh parking kat dinding kan, rehat, -rehat kan. Ha, boleh, boleh duduk jauh-jauh kan. Tak perlu nak nak berebut-rebut. Ha? Raudah kita ni loh, luas. Ha, semua masjid yang ada majlis ilmu dia, dia raudah min riyari, jannah. Ha, cuma ha, kita sedar tak sedar je bahawa ini merupakan raudah yang sepatutnya kita berada, kita berdoa, keberkatan turun kan. Yang kita bila pergi, ha, pergi buat umrah dekat raudah dekat Madinah tu duduk berebut-berebut dia kan. Sebenarnya raudah ini pun banyak keberkatannya. Ha, so kita perlu, ha, agama tu kita perlu faham dengan dengan baik kalau ha, kalau dekat Mekah tu ha, nak cium ha, Hajar Aswad oh tolak-tolak ha, Sayyidina Umar Al-Khattab dia kata ha, dia kata wahai ya ha, batu Hajar Aswad kalau lah aku tak nampak Nabi cium kamu ha, batu tu ha, aku pun tak nak cium kamu dia kata kata Sena Omar. Maksudnya dia faham batu tu, dia tu batu je. Hajar Aswad. Walaupun batu dia pernah juga. Adalah cerita-cerita dia kan. Tapi uh, Umar Al-Khattab dia memahami Islam tu dalam konteks dia yang, yang sebenar. Batu ni kamu ni batu je sebab Nabi cium je aku nak cium. Tidak tak, tak dia aku nak cium. Habis macam tu lah bahasa yang yang digunakan oleh saya. Saya dan Umar. Dan kalau kita nak tengok hmm. orang Islam boleh mengurus ke tidak. Ha? Kena tengok orang Islam ni boleh mengurus ke tidak. Tuan-tuan tengok je lah dekat, dekat Mekah tu daripada dulu zaman saya belajar dulu tahun 2000 sebelum tu lagi ya. saya pergi tahun zaman tuan-tuan lah kali pertama pergi buat umrah dulu buat haji tahun 80-an 90-an sampai sekarang orang yang nak cium Haji Aswad tu tengok dia duk pengurusan yang yang boleh dibuat dia biar je duk bertolak bertolak tolak itulah ha? salah satu lambang kita boleh tengok orang Islam mengurus macam tu level pengurusan tak ada satu pendekatan approach yang mungkin lebih baik, sistematik. Maksudnya kalau orang kafir tengok, orang kafir tengok orang Islam beribadat. Semayang okeylah. Dan kita semayang, semua tertib kan. Tapi kalau kita nak tengok orang Islam mengurus, orang Islam mengurus, Hajar Aswad tu nak diurus bagi orang boleh cium dengan sistematik, susun, baris. Tak isahlah, fikirlah. Satu mekanisme yang bagus, orang tengok nampak beradab. Ada dulu sampai sekarang tak berubah. Saya duduk sana tu du, 4-5 tahun ngaji kat Umar Quran Universiti. Macam tu lah. Tahun 2021. Sebelum tu sampai sekarang kita tengok macam ni. Orang Islam mengurus kan. Baitullah tempat. Itulah tempat di mana semua orang Islam ber berkumpul. Hajar Aswad tu satu tempat yang semua orang nak cium. Dan dia satu-satunya ibadat yang kita buat, dia time tu je. Dia tak ada tempat lain main sunat, boleh main sunat. Boleh main hajat kan. Uh, tawaf semua orang boleh Tapi hajat aswat satu-satu masa tu seorang je boleh buat. Maksudnya time detik. Kalau time dia cium dia je. Orang lain tak boleh buat. Itu hajat aswat. Uh, itu lebih dia. Tapi kita kena tengok orang oh, Islam begitu. Bagaimana mekanisme sepatutnya pun perlu dipikirkan. Uh, saya ingat masa masa musim haji uh, kami pelajar-pelajar umur koror universiti jadi haji mabit tu, Mina tu dia belakang asrama je. Belakang asrama tu tempat mabit ha? malam lah. dua ha, 11, 12, 13 tu hari tashrik tu. Ha, zaman saya tu tahun zaman 2000, 2001, 2002 tu. Ha, sekarang ni dah bertengkat-tengkat dah tempat melontar tu. Dulu tak ada dia level bawah je. Jadi kerajaan Arab Saudi ni dia sediakan sekali masuk dia serang tu bukan seribu dua. 10 ribu, 100 ribu dia masuk pagi tu kan. Dia orang sediakan polis, pegang-pegang tangan gitu. Kemudian susun ambulans. Ada ambulans banyak disediakan. Ada 50, 60 biji ambulans kat belakang. Maksudnya cara berfikir tu, sediakan ambulans kan. Itu dia, polis dia adalah jaga sikit. Tapi memang kita tengok tak rasional lah. Kurang-kurang rasional. Tapi sekarang ni dah ada improvement lah. tapi kalau kita tengok Haji Aswad lah. Haji Aswad tu kalau orang kafir tengok. Orang kafir tengok bagaimana orang Islam mengurus. Satu bentuk ibadat, Haji Aswad pada dulu sampai sekarang macam tu. Perlu dipikirkanlah supaya nampak sistematik. Sistematik, boleh beradab, boleh tersusun. Kalau di Madinah tu dah ada, ni Atamarna. Bagus, dia punya apps dia tu. Tuan-tuan mungkin ada lepas, lepas PKP ni yang dah pergi. Dia buat sistematik. Dalam app sini tu bagus. Dia bagi, dia buat plot setengah jam, setengah jam, setengah jam masuk. Lebih kurang dalam 40 orang, 50 orang masuk. Tapi sebenarnya dari sudut pengurusan, yang jaga tu dia tak ikut sangat. Ha. Yang mengurus tu dia tak follow. Harap ni. Dia, tak tahu macam mana. Kita, kita orang Melayu baik. Kita ni jenis orang Melayu ni orang beradab, sopan, ikut arahan. Orang kita ni kata tak ada masuk, tak ada masuk. Duduk, duduk kan. Orang kita tak ada masalah. Tapi hak jenis-jenis tan, ten, go head, go stand, Kan? Gara-gara yang tan-tan ni. Dia orang ni jenis tak makan saman. Kan? Jadi dia perlu dah ada tu, perlu ada agak lebih. Bila dia menguruskan orang Islam satu dunia, perlu lebih lebih sistematik lah kena ada ketegasan situ kan. Dia kau tengok tu apps tu bagus dah tapi dia sudut pelaksanaan ikut sistem tu nampak, nampak masih masih kurang lagi. Kalau orang kafe tengok lah orang Islam mengurus macam mana lah eh Islam nak nak maju. Kalau kita dapat orang Malaysia mengurus saya rasa mungkin lagi cantik kan. Kita lebih lebih teratur. <tuh> Jadi insyaAllah pada malam ni kita sambung pengajian kita eh. Kita menggunakan kitab Mabahis fi Ulum Al-Firu'ad. -al ha, ini kitab dia kita lah. Ha, ni kuliah kita yang yang ketiga. Ha, minggu yang pertama kita saya memperkenalkan kitab. Minggu yang kedua aa, pengajian kita bulan yang lepas. Yang kedua kita aa, memperkenalkan tentang takrif Al Quran, takrif ta Al Al Qur'an. Ha, itu yang kita bincangkan. Dan pengajian kita terakhir ialah pada 13, uh, 13, 13, 13, 9. 13, 13, 13, 13, Uh, kita uh, membincangkan tarif uh, al qiraat apa dia yang yang dikatakan qiraat menurut Ibnul Jazari menurut Castellani uh, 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 sampai yang ke situ kita berhenti. dan yang ketiga ni ada menurut al Albana. Al-Banna yang meninggal 1117 Hijrah, dia, dia juga menyebut bahawa kiraat ini merupakan satu cabang ilmu cara membunyikan kalimah-kalimah Al-Quran dan perbezaannya dari sudut hazaf, isbat, baris mati, ibdal dan dan sebagainya. Ha, ini saya dah sentuh dah. Dia katakan hazaf itu apa, isbat itu apa, ha, saya dah sebut dah beberapa bulan lepas. Yang berbaris, yang mati, uh, yang ibdal, ditukarkan huruf dan sebagainya. So, ha, ta'rif ta ilmu kiraat, ha, itu dalam, dalam kerangka itu. Membunyikan kalimat, ada kata membunyikan huruf, perbezaan di sudut ada, tak ada, isbat, hazaf, mati dan dan sebagainya. Eh. Ha, itu menurut al albana So, tiga ha, ta'rif ta yang yang dibawa dalam kitab itu, iaitu yang pertama, ta'rif ta oleh Ibnul Jazari, kedua takrif daripada Qastalani dan ketiga takrif yang yang diberikan oleh Al Albana. jadi mereka ni bukan semuanya ulama-ulama di bidang ha, ulum al Al-Quran. Ha, Okey habis dekat situ. Okey, malam ni kita masuk tajuk yang seterusnya kita tengok juga seterusnya perbezaan di antara Al-Quran dan juga Al Al-Qiraat. Ha, so Qiraat tu kita dah faham dah takrif di sudut bahasa di sudut istilah ha, daripada bulan lepas. Malam ni kita tengoklah apa adakah Al-Quran itu sama dengan kiraat. Ataupun kiraat itu ada beza dengan Al-Quran. Al Okey, yang pertama. So, ulama' berbeza pandangan, berbeza pendapat mengenai masalah masalah Al-Quran dan juga kiraat ini. Dia ada beberapa pendapat. Ada tiga pendapat. Yang pertama, pendapat daripada Zarkashi. Zarkashi ni so, seorang uh, ulama. Dia ada karya dia Al-Burhan fi Ulumil Quran. Seorang ulama dalam ha, dalam bidang ulum Al-Quran. Al jadi kalau tuan-tuan ha, belajar tentang ulum Al-Quran, ilmu Al quran akan jumpalah kitab Al-Burhan fi Ulumil Quran. Kita ha, kitab Arab tebal tu. Ilmu-ilmu berkaitan ha, berkaitan Al-Quran. -Al, al -Quran. Ha, jadi dalam ha, dalam karya dia, dia Zarkashi ni, ha, dia, dia, dia jadi Tok Guru besar, dia lah pengikut-pengikut dia. Ha, dia berpendapat bahawa al-Quran dan Kira'at adalah dua hakikat yang yang berlainan ha, bukan benda yang yang sama al-Quran suku ah ha, qiraat itu su suku ah ha, benda yang berbeza apa dia kata dia kata al-Quran merupakan wahyu yang diturunkan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam untuk diterangkan dan sebagai mukjizat ha, dia melihat dari angle ini ha, ini ah ha, kata Zar Zarqashi Quran wahyu wahyu Allah diturunkan kepada Nabi Muhammad untuk diterangkan sebagai mukjizat. Ha, so, ha, itu tu takrif. Dia pergi kepada tak takrif Al-Quran. Jadi, Quran itu wahyu ha, sebagai mukjizat. Angle itu yang yang ditengok oleh Zar Zarkashi. Nah ha, itu Al-Quran. Lepas itu dia kata, manakala kiraat, kalau kiraat pula apa? Kiraat ini ikut pandangan dia, <coughs> dia kepelbagaian lafaz-lafaz wahyu. Yang ni tadi dikatakan wahyu secara umum 30 juzuk al-Quran tetapi kalau qiraat ni kepelbagaian lafaz-lafaz ah lafaz-lafaz wahyu itu pada hurufnya kemudian kaedah nak pembacaannya seperti ringan dan berat dan dan sebagainya ha, jadi nampak beza kalau katakan Quran tu umum ha, wahyu sebagai mukjizat ha, tapi kalau qiraat ni dia dah lebih ha, khusus maksudnya lafaz-lafaz wahyu itu Ha, dan cara nak baca ha, dia ada dan ha, ringan ke berat ke itu angle kiraat. itu katanya zar zarkashi ha, dan adalah ulama-ulama ha, lain yang mengikut pan, pandangan dia pandangan zar zarkashi itu yang yang pertama yang kedua ha, pendapat yang kedua dia mengatakan bahawa tidak terdapat per perbezaan tak ada beza di antara al-Quran dan juga kiraat. Al-Quran adalah kiraat. Kiraat adalah Al-Quran. -Al, al ha, ini pandangan yang kedua. Ha, dia kata, hakikatnya, hak, jadi dia punya ayat ni ini Sebab ini sebenarnya daripada kita Arab ni. Bila dia terjemah ni, saya ambil tu. Setelah tag dia tu. Dia kata, hakikatnya Al-Quran dan kiraat ini mempunyai makna yang yang satu. Dia kata, dan kata-kata ini dinukil oleh Ibnul Jazari. So, pandangan ini, pandangan yang dibawa oleh Imam Ibnul Jazari. Ha, dari Ibnu Daqiq Al-Aid yang meninggal 7002. Ha, Ibnu Jazari ni, ha, saya kenalkan dulu tuan-tuan tu. Siapakah Ibnu? Ibnu Jazari. Ibnu Jazari ni, ha, kalau orang belajar hadis kita kata dia Imam Bukhari lah. Ha, kan? Kalau tadi yang pertama tadi Zarkashi. Zarkashi ni dia ulama ulum Quran. Walaupun dia ada karya, dia yang hebat. Tapi dia ni bukan pengkhususan bidang kiraat. Ha, tidak. Dia ni orang kata belajar ulung Quran semua sekali, dia bukan pengurusan bidang bidang kiraat. Tapi apabila kalau kita sebut kan nama Ibnul Jazari, Muhammad bin, Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Ibnul Jazari ni, dia ni memang pakar bidang bidang kiraat. bidang bacaan ini. Kalau hadis tu orang kata Imam Imam Bukhari. Imam Bukhari sebut Sahih Bukhari. Oh, orang angkat tangan kan. Ha. Jadi dalam kiraat ni sebut Ibnul Jazari, oh, dia level dia tinggi. Ha, jadi ini pandangan dia lah Jazari ni. Dia ni ha, diambil daripada Ibnul ha, Ibn al Daqi Al-Aid yang meninggal 702. Ibnul Jazari ni dia meninggal ha, 803 Hijrah. Ha, 803 Hijrah dia meninggal. 803, 813 gitu lah. Dan pandangan ini diikuti oleh Syekh Muhammad Salim Muhaisin. Ha, ini nama-nama besar. Ha, kalau kita belajar dalam ilmu bacaan Al-Quran, Syekh Salim Muhaisin ni dia ulama ulama muasir lah uh, ulama yang terkini uh, ini yang seribu Syekh Salim Muhaisin ni uh, dalam lima puluh tahun yang yang lalu so ulama yang yang semasa Tu so, pandangan Ibnul Jazari ni 803 hijrah ni uh, pandangan itu pandangan yang kuat lah dalam disiplin ilmu percangkuran tu orang akan pegang kepada pandangan Ibnul Ibnul Jazari Ha, kemudian bila disebut pula pandangan ni diikuti oleh Syekh Muhammad Salim Muhaisin. Syekh Muhammad Salim Muhaisin ni dia banyak karya-karya dia dalam bidang ilmu qiraat. Ha, bukan macam ha, Zarkashi tadi, dia ulum Quran secara umum. Tapi Syekh Salim Muhaisin ni memang betul juga. Dia ni pakar kepakaran dia bidang bidang ke qiraat. Ha, jadi ini pandangan orang dalam bidang ha, bukan tepi bidang ataupun luar bidang. Dalam, betul-betul lah. -betul, ha, dalam bidang. Ha, dia kata, berikut merupakan pendapat Ah ha, Muhammad Muhaisin ha, Sis Salim Muhaisin ni kata iaitu Al-Quran dan Qira'at itu hakikatnya mempunyai makna yang yang satu dari sudut hakikatnya ha, hakikatnya adalah mak makna yang satu dan hal ini sangat jelas dapat kita lihat perkara yang terang daripada ta'arif setiap satu-satunya dan juga daripada hadis-hadis sahih yang diturunkan berkaitan -al wujuh hal Al-Qiraat. Wujuh ni maksudnya wajah. Wajah-wajah bacaan. Ataupun ke wujuh ni bentuk-bentuk bah, bacaan. Jadi dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam banyak disebutkan al-Quran itu adalah qiraat. Qiraat itu adalah al-Quran. Al ha, dia tak tak dibezakan antara al-Quran dan juga qiraat itu. Ha, dia memberi makna yang yang sama. Ha, itu yang dikatakan hakikatnya mempunyai makna yang yang satu. Dia ha, hakikat dia. Uh, kan? Dari sudut hakikat. Cuma secara umum tu mungkin ha, dia boleh pecah sikit. Tapi makna yang detail hakikatnya, Quran dan juz kiraat ada makna yang yang satu. Ha, ini pandangan. Pandangan yang kedua. Yang mengatakan tidak ada beza antara Quran dan juz kiraat. Kiraat adalah Al-Quran. Al, al ha. Okey, kita tengok. Seterusnya pandangan yang ketiga. Pandangan yang ketiga yang mengatakan <tuh> kedua-duanya tidak mempunyai perbezaan yang ketara Begitu juga kedua-duanya tidak mempunyai persamaan yang yang ketara. Maksudnya Al -Quran kira Al-Quran dan Qira'at ni sama sangat pun tidak, jauh sangat pun ti, tidak. Ha, perbezaan ketara sangat pun tidak, persamaan ketara sangat pun ti, tidak. Keduanya saling berkait rapat antara satu sama lain. Seperti keterikatan sebahagian daripada se, semua. Ha, sebahagian daripada se, semua. Dan ini merupakan pendapat daripada Syekh ah, Syakban Ismail. Ah, so Syekh Syakban Ismail ni seorang seorang ulama dalam bidang qiraat juga. Dia ini merupakan seorang pensyarah orang Mesir. Seorang pensyarah di Umul Qurraiyin Universiti ni di Mekah eh. Ah, pernah pernah mengajar di, di sana. Itu pandangan dia. Ini yang lagi lagi semasa. Dia mengatakan sebahagian daripada semua. Ha ah, kalau kita katakan ha ah, bola itu bulat dia kata kan ha so, sebahagian daripada semua bola itu bulat ha dia kata tidak semua yang bulat itu adalah bola tapi bola tu bulat dia kan ha tapi tak semua yang bulat itu adalah bola ha itu sebahagian daripada semua maksudnya ha bola itu sebahagian daripada benda-benda yang yang bulat ha itu maksudnya se sebahagian dia kata kata Syekh Syakban. dia kata al-qiraat tidak merangkumi kalimah-kalimah al-Quran setiap se semuanya. Ha, so, bila kita belajar tentang ilmu kiraat ni, kiraat ini maksudnya dikatakan lafaz-lafaz tu. Bukan maksudnya daripada Alhamdulillah, Bismillah tu sampai Anas An tu, setiap satu tu berbeza lafaz. Tidak. Dia hanya pada tempat-tempat yang tertentu sahaja. Ha, tu kata Syekh Syaban. Al-Qiraat ini dia tidak merangkumi kalimah Al-Quran semua sekali. Tidak. Bahkan ianya terdapat pada sebahagian lafaz-lafaz tertentu sahaja sahaja. maksudnya perkataan empat tanda tertentu sahaja. Ha, kalau macam surah Fatihah tu, Bismillah sama. Alhamdulillahirrabbilalamin sama. Cuma Al-Alamin tu dia ada wajah itu. Al-Alaminah. Ha, dia ada nah kat itu. Itu wajah bacaan daripada Imam Imam Ya'qub. Ah ha, riwayat daripada Ruais. Alhamdulillahirrabbilalaminah. Ha, nah, itu ada. Ha. ar sama. Maliki yang ha, dia ada beza. Maliki dengan malik. Ha, maliki. Ha, itu dia. Ia budak kena budak, ia kena setain. Sama. Eh sirat. atau ha, ada. Berapa wajah. Eh sirat dengan sa. Eh sirat dengan sin. Dengan Ismam. Eh dina zirat. Ha, kan? Zirat al-ladhi na'am ta'alayhim boleh. Alaihum boleh. Ha, alaihimu boleh. Ha, tu ada wajah. Ada berapa wajah. Jadi maksudnya, wajah bacaan tu bukan pada semua. Ha? Semua lafaz, semua perkataan yang kuat. Hanya pada tempat-tempat yang tertentu saja. Nanti kita akan detail. Bila kita masuk oh, surah Fatihah, nanti kita akan detail kat situ. Cuma sini, ha, yang disebut oleh ha, Syekh Sa'ban ni bahkan ianya terdapat pada sebahagian lafaz-lafaz tertentu sah, sahaja. Sedangkan ta'rif al kiroat merangkumi, ha, dia kata, sedangkan ta'rif kiro'at kalau yang kiro'at ini, dia merangkumi mutawatir, satu, dan juga syas syajrah. Sedangkan syaz itu tidak dinilai sebagai al al-Quran. <tuh> Kalau kita katakan Quran, Quran ni sifat dia mu mutawatir. Mutawatir ni apa tuan-tuan? Mutawatir ni maksudnya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia ajarkan Quran itu sahabat-sahabat semua hafal. Ramai orang. Sahabat pula ajar kepada sahabat yang lain. Setiap level itu ramai. Level yang pertama daripada sahabat kepada sahabat ramai. Sahabat kepada tabi'in ramai. Tabi'in kepada tabi'in ramai. Sampailah Quran itu ke kepada kita. Jadi mutawatir ni maksud dia apa yang diruayatkan dengan jumlah orang yang ramai mustahil mereka ini berdusta. Uh, untuk untuk dia ni kotim sama-sama kita nak ubah ayat Quran. Jadi benda tu mu, mustahil. Uh, jadi setiap level tu diriwayatkan oleh ramai orang. Jadi dia jadi mu, mutawatir. Setiap level itu nabi, sahabat, tabi'in, tabi'in sampai kepada kita memang ramai pada setiap tabaqat itu. Ha, begitu juga kalau kita baca hadis. Ada disebut sebagai hadis mu, mutawatir. Hadis mutawatir yang ramai perawinya. Ramai perawinya bukan pada satu level. Maksudnya setiap level itu ramai yang yang meriwayatkan. Ha, jadi apabila sebut Quran, sifatnya mu, mutawatir. Tetapi kalau kita katakan kiraat, sedangkan dia kata ta'rif kiraat merangkumi mutawatir dan juga syas. Ha, so kalau kita belajar kiraat ni, kiraatnya ada yang mutawatir. Kemudian ada juga yang disebut sebagai syaz ataupun syaz, syazah. Syazah ni apa? Syaz ini dia tidak tidak mutawatir. lepas ini kita akan tengok syarat-syarat dikatakan Al-Quran itu. Maksudnya dia tidak sampai kepada level mutawatir. ada kekurangan-kekurangan dia. dia masuk kepada syaz, syazah. so itu nampak nampak ada sedikit pun perbezaan. Sedangkan, syaz itu tidak dinilai sebagai al quran Kalau Al-Quran tu kita kena katakan mutawatir saja. Tak boleh katakan syazah. Ha, sedangkan kiraat tu ada mutawatir dan juga ada yang disebut sebagai syah, syazah. Ha, tu dia. Ada beza. Syaz ni dia, dia ada ke kelemahan. Ha? Kalau mutawatir, kita katakan setiap level itu memang semua ramai, ramai, ramai. Orang, orang tak khilaf benda tu. Ha, mutawatir. Ha, semua riwayat benda yang yang sama. Kalau orang sebut Masjid Umbudiah ni, orang tahu section 19, bukan section 20. Section 20, Surau An-Nur. Orang tak keliru benda tu. So, mutawatir. Tanya orang section 19, mana tahu. Mana ha, Masjid Umbudiah, semua tahu kat sini kan. Tak ada confuse. Besok anak lahir, cucu pun lahir sebut Majid budiah semua cakap section 19 tak ada yang cakap section 2 20 ha, ah, jadi benda temu mutawatir begitulah Al-Quran itu mutawatir pada zaman Nabi sahabat tabi internet sampai kepada kita sehingga kan Nabi SAW apabila wahyu turun Nabi pesan kepada para sahabat ah, kamu tulislah pada aku ni. Apa yang aku cakap ni, apa yang aku baca kan, Quran ni kamu tulis. Kata. Tapi jangan tulis, la tak tubuh aini ghairal Quran. Jangan tulis selain daripada Quran. Sebab Nabi dia risau. Dia risau para sahabat ni tertukar. Yang mana kata-kata Nabi, yang mana ayat al-Quran. -al Jadi memang Nabi larang. Peringkat awal tu. Nabi kata, la tak tubuh aini ghairal Quran. Jangan kamu tulis. Ha? Nabi ni dia penulis-penulis wahyu dia. Jangan kamu tulis daripada aku ni selain daripada Quran. Jadi apa yang Nabi cakap-cakap tu nak tulis hanya ayat Quran je Nabi Nabi benarkan. Hadis masa tu Nabi Nabi tak izinkan. Yang Nabi suruh tulis Quran je. Nampak? Dijaga Al-Quran tu pada zaman Nabi lagi. Sebab Quran itu dia terpelihara melalui dua cara. Satu melalui hafazan dalam dada dia, dada para sahabat. Kedua melalui itu tulisan. Tulisan ni sikit sangat sebab kita tahulah ikut sejarah Nabi ni memang Arab ni yang boleh membaca, boleh menulis tu terlalu sikit sangat. Jadi kelebihan orang Arab ni dia kuat dengan Jadi apa-apa yang diajar tu, Al-Quran tu terus. Para sahabat ni hafal terus. jadi Nabi kata, kalau nak tulis, boleh tulis ayat Quran je. Hadis jangan tulis. Siapa yang tulis hadis kata Nabi? fal Nabi kata padam. Buat apa? Nak jaga supaya jangan Quran itu bercampur dengan hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ah begitu. Pada zaman Nabi itu dah jaga pada level itu. Cuba bayangkan. Ah kemudian tapi akhir-akhir umur Nabi, Nabi dia dibenarkan para sahabat untuk menulis ah, hadis tafsiran kepada ayat-ayat ah, Quran. <coughs> Jadi bila suasananya begitu, zaman Nabi, Quran dia jaga begitu, jadi sampai pada kita ni dia, dia tak confuse. Ha, jadi Quran tu mu, mutawatir. Ha, dia tak jadi khilaf lah. Dalam kalangan sahabat, khilaf lah. Ha, dia tak berlaku. So, beza dengan kiraat. Kiraat dia jadi syah. Ha, dia ada mutawatir dan juga dia ada syah. Syah eh. tu kita akan kita akan detailkan lepas ni. Eh? Okey, jadi dia ada tiga pendapat lah perbezaan di antara Al-Quran dan juga al al qiraat itu. Okey, habis tu. Kemudian kita tengok pandangan Dr. Abdul Qayyum Sindhi ha, seorang, seorang ulama dalam bidang bacaan Al-Quran juga. Dia mengatakan bahawa Kiraat itu ha, terbahagi kepada dua. Ha, ada Kiraat ad yang nama dia Al-Maqbulah. ah, ha, satu. Yang kedua Marbulah mardudah. Satu makbulah. Yang kedua, nama kiraat itu mardudah. Satu diterima dan yang kedua mardudah di, ditolak. Ha tu boleh kita tengok detail kepada okay, kiraat itu. Ada yang makbulah diterima, ada kiraat yang yang di, ditolak. Ha, maka yang diterima tu kata Dr. Abdul Qayyim Sindi dia kata apa? Terdapat tiga syarat untuk menentukan bahawa ianya boleh diterima. Apa syarat dia? Kata ah ha, Dr. Abdul Qayyim Sindi dia kata mestilah mutawatir diterima oleh sejumlah perawi sejumlah besar apa? Perawi. Ha, tu saya katakan tadi. Setiap level tu sampai kepada kita memang ramai ha, meriwayatkan bacaan yang sama. Setiap level. Ha, bukan seorang. Kalau seorang dia akan jadi riwayat ahad. Kemudian sesuai dengan bahasa Arab walaupun dengan, dengan satu wajah. Ha, memang ha, Quran itu dalam bahasa Arab dan dia ada banyak-banyak wajah-wajah dia. Bentuk-bentuk ha, wajah bacaan. Salah satu wajah pun dah, dah menepati. Ketiga, dia kata sesuai dengan salah satu mushaf ha, resam us, Usmani. Jadi tiga syarat ini disebut oleh ha, Dr. Abdul Qayyim Sindhi. Dia berasaskan kepada kata-kata Imam Ibn, Ibnul Jazari. Ha, yang tadi meninggal 813 Hijrah tu. Ha, Imam Ibnul Jazari dia ada satu matan. Ha, dia buat namanya matan Tayyibatun Nashar. Jadi kalau kita belajar kiraat, ha, sebelum ni saya pernah terangkan kiraat 10 yang besar. Ha, Syarah Kubra kan. Ha, dia ada satu matan, satu kasidah nama dia Tayyibatun Nashar. Dalam matan tu disebut oleh Imam Ibnul Jazari. Ha, dia meletakkan... Ha, Bawabe ciri-ciri bagaimana nak menentukan yang mana dikatakan Al Quran yang mana dikata bukan Al Al Quran syarat-syarat ha, untuk Quran itu di, diterima kata Imam Ibnul Jazari Wakuluma wafakoh wajahanahwi wakarnali rasmi ihtimalan Yahwi wassaha isna dan hual Quranu fahazhi salah satu al arkanu wamayaktallu ruknu wa wa haitsu yahtallu ruknu asbiti syuzuzahu law annahu fi sab'ati ha tu dalam dalam qasidah dia disebutkan imam ibnu jazari dia sebut dia kata fa kullu ma wafaqa wajh nahwi dia kata untuk jadikan quran syarat kita boleh panggil al-quran nak sebutkan sesuatu bacaan tu nama dia quran dia ada tiga syarat kata imam ibnu ibnu jazari Kullu ma wafaqa wajahan nahwi, kata dia. Yang pertama, dia sudut bahasa Arab dia. Sudut nahu dia, betul. Ha, itu, ini yang kedua ni. Sesuai dengan bahasa Arab, walaupun dengan dengan satu wajah. Ha, sebab dia ada wajah-wajah yang lain. Ha, ada seleng-seleng uh, yang lain. Maksudnya, kalau betul bahasa Arab, betul bahasa Arab. Fakullu ma wafaqa wajahan nahwi. Itu yang pertama. Yang kedua, kata Imam Ibn Jazari, Wa kana liz rasmi ihtimalan yahwi. Yang kedua, dia sudut resam. Satu bahasa Arab. Ha. Yang kedua sudut resam. Apa dia resam? Resam ni ialah tu tulisan. Tulisan Al-Quran. Ha. Resam ni apa? Resam ni tulisan Al-Quran. Dia merujuk kepada tulisan yang dia tulis pada zaman Sayyidina Osman bin bin Affan. Di sejarah panjang. Lepas ini kita akan masuk sejarah. Nak tengok sejarah kiraat itu. Dia zaman Sayyidina Osman bin Affan ini, ha, ini merupakan sebab itu Quran yang kita baca sekarang ni dia akan orang kata Quran apa resam? Resam Uthmani kan. Quran apa resam? Resam Uthmani. Kenapa dia nisbahkan kepada zaman Uthman? Sebab zaman zaman Uthman ini pada zaman itulah Quran ni dia selaraskan, dia punya bentuk bentuk wajah bacaan dia. Diselaraskan. Sebelum zaman zaman Uthman ini ber berterabur, bercelaru wajah bacaan dia, dia banyak. Zaman Sina Osman bin Affan ini pada zaman dia berlaku perbalahan dalam kalangan orang Islam sendiri. Ha, ada pergaduhan. Masa itu Islam dia tengah berkembang. Ada di Azerbaijan, di Iraq, di Syria. Orang Islam, tentera Islam ni pergi berperang. Dia berperang ya lah antara orang Syria dengan orang Iraq. Orang ada kumpulan sana, ada kumpulan sini. Masing-masing ada tok guru masing-masing. Yang ni kata bacaan dia betul. Yang ni kata bacaan dia betul. Sampai kan Ha, mereka ni antara orang Islam ni antara beberapa golongan ni sampai peringkat kafir mengkafir. Meng ha, sampai peringkat level gitu. Maka pada ketika itu ha, di, di Azerbaijan, di sebelah Syria sana pada ketika itu sahabat Nabi yang bernama Huzaifah Ibnul Yaman dia ada masa peperangan tu. Dia tengok ni dah, dah berserabut sangat ni. Dia kata bahaya. Umat Islam sekarang ni bahaya. Sebab mereka ni baca Quran duk bergaduh. Yang ni kata dia baca betul. Yang ni baca dia betul kan. Masing-masing ha, ha, clean bacaan dia yang, yang betul. Ha, jadi Huzaifah Ibnul Yaman ha, bila dia tengok benda ni berlaku, dia terus ha, bawa kuda pecut pergi pergi Madinah. Pergi Madinah, jumpa dengan Sayyidina Osman bin bin Afan. Sayyidina Osman bin Afan <coughs> ceritakan apa, apa yang berlaku. Sayyidina Osman pun tengok, oh ini ya, ah, dan kadang bahaya. Maka pada kita itulah Sayyidina Osman bin Afan, ha, dia telah melantik empat orang sah, sahabat. Ah, sahabat yang utama untuk menyelaraskan tulisan al-Quran. -Al Zaid bin Sabi, Abdullah bin uh, Al-As, uh, Said bin Al-As, Abdullah bin Haris. Ah, ada empat orang sahabat yang yang utama yang menulis al-Quran -Al itu. Ah. Diselaraskan dia sudut tu tulisan dia. Dia kalau tengok zaman Nabi zaman Nabi Quran ni tak ada lagi dalam bentuk 30 juzuk yang kita baca sekarang ni. Zaman Nabi tak ada. Tak ada. Tak Quran 30 juzuk masa apa tu tak ada. Masing-masing sahabat jadi penulis wahyu simpan masing-masing. Oh ni simpan masahab dia, yang ni simpan masahab dia, yang ni sahabat Nabi, yang ni dia hafal aja. Jadi bila sahabat-sahabat masing-masing ah ha, ha, ada menyimpan al-Quran, tak semuanya lengkap 30 juzuk. Ada yang kurang surah ini, ada yang kurang surah ini, ada yang begini, ada yang begini. Nabi mati, barulah Al-Quran itu sempurna. Ha, sempurna ada, 30 juta. Tapi tak ada dalam bentuk masyaf lagi. Maksudnya kerajaan Islam zaman Nabi dia tak ada dalam bentuk masyaf betul. Yang kerajaan punya tak ada. Kemudian zaman Sena Abu Bakar As-Siddiq Azan. Kita pergi laluan Azan. الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله حي على الصلاه حي على الصلاه حي على الفلاح على الفلاح الله اكبر الله muslimin muslimat ha, hadirin hadirat yang kasih sekalian ya ha. so kita sambung sikit lagi kita habiskan tajuk ni ha, syarat ah ha, untuk Quran itu di, diterima ha, so ha, kalau kita tengok ah ha, yang dikatakan tadi yang kedua ah ha, yang dalam dalam matan Ibnu Jazari dia kata wasah isna dan huwal Quranu ah ha, sanad itu dia perlulah ah ha, sah sanad ah ha, sah sanad maksudnya betul lambek daripada nabi ah ha, ha, ya yang kedua tadi kullu ma wa kana ihtimalan yahwi dia sudut resam ni ha sudut resam ni tulisan tulisan masaf itu ialah ha, tulisan yang tulis pada zaman saya Sina Osman ha, itu yang yang standard yang ditulis zaman Abu Bakar nabi nabi meninggal zaman Abu Bakar ramai yang penghafal Quran ini yang mati maka disebutkan 70 orang penghafal Quran mati zaman Abu Bakar baru kumpulkan Quran ni letak satu tempat dia masa tu dipanggil masih suhuf lagi. Dia tak panggil mashaf. Dia sebut bagi suhuf. Suhuf ni apa? Suhuf ni semua disusun. Ayat dia betul. Tapi surah tak? Macam Al-Fatihah, Al-Baqarah, Ali Umran. Tidak. Susunan surah dia tak betul, belum begitu lagi. Tapi semua telah dikumpul. Disebut sebagai suhuf. Ayat betul. Susunan surah tidak. Tetapi pada yang al-mashaf, suhuf yang ada pada zaman Sayyidina Abu Bakar tu dia semua wajah bacaan ada dekat situ. Satu. Maksudnya itulah suhuf yang pertama yang dipunyai oleh kerajaan Islam Madinah. Zaman Nabi tak ada. Zaman Nabi masing-masing sahabat-sahabat ada mushaf masing-masing. Ada mushaf uh, Aisyah ada mushaf uh, Abdullah uh, Abdullah bin Zubair ada mushaf uh, Zaid bin Sabit ada mushaf Ali. Masing-masing sahabat ni buat catatan masing-masing. Nota lah. Macam tuan-tuan datang. Datang kuliah, nota masing-masing. Tapi tak ada nota yang standard masjid Ubudiah punya. Tak ada. Begitulah Quran ha, zaman Nabi. Sebab apa? Wahyu turun. Wahyu turun, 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 turun. Jadi dia tak sampai Nabi mati masing-masing ada. Dan Nabi pula tak ada pula suruh jadikan dalam bentuk satu masalah. Ha, jadi sahabat ni masing-masing takut. Zaman Abu Bakar pun nak buat pun tu takut. Tapi akhirnya dia jadi suhuf Zaman ha, Osman baru dia jadi mashaf. Jadi diselaraskan bentuk bacaan dan pada ketika itu seramai 12,000 orang sahabat dekat Madinah semua setuju ambil standard itu. Dan ha, Osman dia bagi arahan selain daripada ha, resam Osmani perlu di, dibakar. Tu oh, sahabat-sahabat semua yang ada simpanan mashaf masing-masing itu semua bakar. Bakar. Dia panggil ha, Harkul Quran. Ha, uh, Tahriqul Quran. So, umur Quran tu perlu dibakar zaman Sayyidina Osman. Ambil standard yang ditulis balik zaman saya Sayyidina Osman. Dan diletak dekat uh, Masjid Nabawi tu, Quran yang standard. Maksudnya tu baru betul. Standard kerajaan Madinah, kerajaan Islam Madinah punya. Dan nak semua umat Islam pada itu, uh, baca berdasarkan standard tulisan itu. Uh, sebab itu, mushaf yang kita baca, dia sebahkan kepada resam, resam Osmani. Itu ah, benda-benda besar. Itu yang kedua. Yang ketiga dia kata, وَصَحَى إِسْنَىٰ دَنْهُ وَالْقُرْآنُ Yang ketiga syarat yang ketiga ialah sah sanat. Maksudnya bacaan itu memang sanat. Pada sahabat sampai kepada Nabi. Kalau kita baca memang ada sanat sampai kepada Nabi. Sallallahu alaihi wasallam. Bentuk bacaan. Tulisan lain tuan-tuan. Tulisan dia hanya atas tulisan. Tulisan, tulisan resam Osmani pula. Dia tanpa baris, tanpa titik. Baris tak ada, titik pun tak ada. Boleh baca? Tak boleh baca kan? Kita tak boleh baca. Baris tak ada, titik tak ada. Tapi orang Arab boleh baca lah. Zaman itu, dia orang tak ada masalah dia baca. Cuma sebelum itu, maksudnya huruf perkataan dia berbeza. Yang tu perlu di standardkan tu. Zaman Sina Osman tu perlu di standardkan. Memang perkataan yang berbeza. Ha, nah, Sekarang ni standardkan bagi perkataan dia sama. Tanpa baris, tanpa titik. Sudut baca berbeza orang kelantan selang kelantan orang terengganu selang terengganu ah ha, orang perak selang perak orang kl selang kl jadi tanpa baris tanpa titik boleh dibaca boleh baca ba boleh baca ta boleh baca ya boleh baca nun ah ha, tengok tu ah ha, itu standard resam usmani tu ah ha, kalau dikata rumah satu ba boleh ya boleh nun boleh ta boleh sa boleh kalau huruf jim rumah je Jim boleh, ha boleh, ha boleh. Kalau dal, tanpa titik. Dal boleh, dal boleh. Itu titik. Baris pula, tak ada baris. Ha. Kalau ba tu, katakan ba. Dah kenal lebar. Bagi apa? Atas ke, bawah ke, depan? Tak ada. Itu level. Ha? Resam Osmani. Ha, jadi, jadi panjanglah perbahasan. Nanti kita akan masuk hidup sejarah. Ha. Maksudnya kat sini yang cara yang ketiga ialah sahih isnadan. Maksudnya sebab tulisan tak sama dengan bacaan. Bacaan diambil mulai syafawi, mulut ke mulut, mulut ke mulut sampai kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maksud dia punya flow dia gitu. Sebab tulisan tulis. Macam mana kita nak tulis bunyi raum? Bunyi ismam. Ah ha, ni bila kita belajar kiraat ni ada istilah dia. Ismam, istilah dia. Bagaimana? Dari sudut tulisan kita nak nak menzahirkan pada tulisan bunyi raum, bunyi ismam. Mana ada? Hanya kita bila letak tanda je. Kalau masalah sana letak tanda hitam lah, tanda diamond lah kan. Tanda. Tapi bukan bunyi. Sedangkan Quran, dia itu wahyu Allah dan bentuk lafaz. Bunyi. Nak baca tak manuna ada ismam, dengan muncul bagaimana ben itu dikatakan Quran tu washah isna dan wal Quranu apabila sah sanad bacaan Quran itu level paling tinggi barulah dia kata fahazi salah satu al arkan ada tiga rukun dia kata bahasa Arab kedua tadi mushaf Osmani, ketiga sah isna dan tiga rukun ini ada baru Fahazi salah satu al-arkanu. Inilah dia tiga rukun baru kita boleh katakan dia al al-Quran. Ha, jadi nak sebut Quran tu dia ada rukun. Nak kenal Quran. Ada tiga rukun Quran. Dia kena bahasa Arab. Bertepatan dengan masa Uthmani. Dan juga sah sanat dia. Ha, ada tiga. Tiga rukun. Dan ulama kata dalam tiga rukun ni. Rukun paling besar ialah sah sanat. Apabila ada sah sanat maka rukun bahasa Arab dengan resam uh, resam Usmani tu dia dah turun sebab bila sah sanad itu betul ambil daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lagi dua tu seolah-olah tidak tidak terpakai sebab dia mang direct pada Nabi resam tu dia sudut tulisan bahasa Arab tu pun dia sudut dia punya tulisan bahasa baris grammar dia sedangkan Quran tu ambil memang terus daripada Nabi apabila sah sanad confirm tak perlu di dipertikaikan Itu uh, ada tiga syarat Selain daripada itu, dia masuk kepada syazah. Ha, nanti ya, insyaAllah kuliah kita akan datang. Saya akan elaborate lagi bagaimana satu-satu rukun itu supaya kita kenal ha, Al-Quran tu ciri-ciri dia dengan, dengan jelas. Ha. Saya rasa cukup setakat itu untuk, untuk malam ini. InsyaAllah kita ha. sambung pada kuliah kita ha. akan datang. InsyaAllah. أعوذ بالله من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرهوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل اللهم فينا شقيا ولا مترودا ولا محروما برحمتك يا ارحم الراحمين <سؤال> ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الله اكبر الله اكبر أشهد ان لا اله الا الله أشهد ان محمدا رسول الله حي على الصلاة حي على الفلاح قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة الله اكبر الله اكبر

الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضال. واللاتي يأتين الفاحشة من نسائكم فاستشهدوا عليهن، فاستشهدوا عليهن أربعة منكم فإن شهدوا فأمسكوهن في البيوت حتى يتوفاهن. حتى يتوفاهن الموت أو يجعل الله لهن سبيلا واللذان يأتيانها منكم فآذوهما فإن تابا وأصلها فأعرضوا عنهما وكان الله وكان الله عليما حكيما الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر, الله أكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم، ولا الضالين. واللذان ياتيانها منكم فاذوهما فان تابا واصلها فاعرضوا عنهما ان الله كان توابا رحيما انما التوبه على الله للذين يعملون السوء بجهاله ثم يتوبون من قريب فاولئك يتوب الله عليهم وكان الله عليما حكيما وليست التوبه للذين يعملون السيئات حتى اذا حضر احدهم الموت حتى إذا حضر أحدهم الموت قال إني تبت الآن ولا الذين يموتون وهم كفار أولئك أعتدنا لهم عذابا أليما الله أكبر سمع الله لمن حمده. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر. الله اكبر الله اكبر الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر سمع الله لمن حمده الله أكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر السلام عليكم ورحمة الله السلام عليكم ورحمة الله الحمد لله الذي ولم يكن استغفر الله العظيم الله لا إله إلا في الله العظيم لا اله الله العظيم لا إله إلا هو الحي. لا إله الله لا شريك له لا لا إله اللهم <سؤال> انت السلام <سؤال> انت السلام عليك يا عم حي ربنا اعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله رب العالمين إياك آه. نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم خير